Yang di-Pertua Dewan Rakyat Azhar Azizan Harun menafikan beliau menolak usul daripada ahli parlimen untuk dirinya mengosongkan jawatan itu. Azhar berkata beliau sudah menerima usul itu dan juga supaya individu lain dilantik ke jawatan berkenaan. Menurut Azhar, sebaik sahaja pejabat beliau menerima usul-usul tersebut, beliau telah mengutuskan surat kepada semua pengusul bahawa beliau tidak akan sama sekali membuat apa-apa keputusan mengenai semua usul tersebut kerana mempunyai percanggahan kepentingan. Azhar berkata beliau tidak pernah campur tangan atau terbabit dalam membuat sebarang keputusan berhubung usul itu. Malah, Azhar turut menegaskan beliau tidak tahu menahu mengenai apa-apa keputusan yang mungkin telah dibuat timbalan yang di-Pertua mengenai usul-usul tersebut. Sebuah akhbar memetik sumber sebagai berkata Azhar mengetepikan usul itu daripada dibahas di Dewan Rakyat yang dijadualkan bersidang semula mulai 13 September hingga 12 Oktober ini. Azhar menyifatkan dakwaan mengetepikan usul berkenaan daripada dibahas tersebut adalah tidak benar.